Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Pembinaan jalan pesisir baru yang menghubungkan Bandar Raya Kuching ke bahagian Sri Aman dijangka mampu memendekkan tempoh perjalanan kepada sekitar satu jam apabila siap sepenuhnya gelap. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, pemendekkan jarak perjalanan itu bukan sahaja menjimatkan masa malah memudahkan hasil serta produk dari Sri Aman dihantar terus ke Kuching. Kemudahan tersebut jelasnya turut membuka akses lebih luas ke pelabuhan dan lapangan terbang baru di Tanjung Embang bagi tujuan ekspor ke pasaran antarabangsa. No, the question is for us to have mobility, convenient mobility and also in terms of our society, they will be connected. And then there are a lot of opportunities for them. People in Siam, you know, can start something new, sell to Kuching, pergi Tanjung Bang, naik belon, pergi overseas. <laughs> you know, because the Tanjung Bang will be a hub for both the kita pun pelabuhan dan juga new airport. Beliau berkata demikian semasa ketika ditemui pemberita selepas menyempurnakan majlis perasmian Kompleks Islam Sarawak Sri Aman pada Sabtu. Beliau menambah jalan pesisir berkenaan akan dibangunkan sebagai laluan empat lorong bermula dari Jambatan Sejingkat ke Kota Semarahan, seterusnya menuju ke Tanjung Embang, Sebuyau dan Lingga sebelum disambungkan ke gedung melalui Lebuh Raya, Pan Borneo. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Petinggi Abang Zahari menjelaskan bahawa pembinaan jalan baru itu turut berfungsi sebagai laluan alternatif bagi mengatasi masalah jalan kampung Kelingga yang sebelum ini menjejaskan kawasan penempatan penduduk setempat. Saya dia masuk jalan kampung menuju Kelingga. Saya nak saya ya mula di pola pakai aja di jaya teruk rumah uangnya. Kampung kita di segera, rumah masih tak wanita patuan jadi saya ni lah atau ya kalau ya pakai pergi ke Lingga teruk jeraya ya. Rumah pun tengah jeraya. Saya kata jangan pakai jeraya, kita pula jeraya baru. Jeraya baru tu ya lah untuk perantau. Akan kita buat jalan sampai ke jambatan kita ya. Jambatan tu yang tertinggi dalam Malaysia tu. Jabatan yang ada di Batang Lupah tu. Kali boya aku takut tua naga tingginya. Hadir sama setiausaha Gajah Sarawak, Datuk Amah Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Datuk Insinyur Adelariwu, Ketua Audit Negara Datuk Sri Wan Suraya Wan Muhammad Radzi, Yang di Ketua Majlis Islam Sarawak MIS Datuk Misnutaha, Ahli Parlimen Batang Lupa Muhammad Syafizan Kepli. Ahli Dewan Undangan Negeri Adelingga, Dayang Razah Wong Sohor, Presiden Bahagian Seri Aman Mahrah Saleh, Pengurus Besar Tabung Mal Sarawak, Datuk Abang Muhammad Shibri, Abang Muhammad Naili, serta tetamu yang lain. Kerajaan Sarawak menerusi Kementerian Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah, M5 Code sedang memperhalusi proses bagi membolehkan negeri ini mengimport benih padi serta mengeksport padi dan beras ke luar Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, perbincangan berhubung perkara itu sedang diadakan bersama Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan Malaysia. Memandangkan ketika ini urusan import dan eksport beras hanya dikendalikan oleh Padi Beras Nasional Berhad Bernas. Sekarang ini pihak Kementerian Pertanian sedang berbincang dengan Kementerian Perdagangan uh, uh, Malaysia mengenai pengimportan uh, ini dan juga untuk kita mengimport beras dan ekspor beras. Kena sekarang ini ia dikeluarkan oleh pernas di mana kita berkehendakkan uh, satu endorsement uh, di mana lembaga bagi kita akan diberi kebenaran untuk mengimport dan mengimport beras. Menjelas lanjut beliau mendedahkan bahawa industri padi di bahagian Sri Aman akan dibangunkan menggunakan benih perennial rice yang berpotensi menjamin hasil tuayan yang lebih tinggi dan mampan. Mengulas mengenai Kompleks Islam Serawak Sri Aman pula Premier Sarawak dalam ucapan perasmiannya menyifatkan kejayaan pembinaan bangunan ikonik itu sebagai lambang perpaduan serta pembangunan berterusan yang sedang berlaku khususnya di kawasan Simanggang, Sri Aman. Difahamkan bangunan berkenaan merupakan kompleks Islam Sarawak yang keempat selepas Kuching, Sibu dan Miri. Kompleks tersebut turut menempatkan beberapa agensi kerajaan lain termasuk Pejabat Residen Sri Aman Pejabat Daerah Seri Aman, Pejabat Agama Islam Sarawak Bahagian Seri Aman, Pejabat Hutan Wilayah Seri Aman, Jabatan Pengairan dan Saliran DID Seri Aman, Unit Komunikasi Awam Saraukas, serta Sarawak serta Kaunter Servis Sarawak. Projek Transit Aliran Automasi ART Sarawak bagi fasa pertama yang melibatkan laluan biru, laluan merah dan laluan hijau kini mencatat kemajuan keseluruhan sebanyak 35% sekaligus menandakan perkembangan positif pelaksanaan sistem pengangkutan awam moden negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, tempoh dua tahun sebelum 2028 merupakan fasa kritikal bagi memastikan pelaksanaan projek berkenaan berada di landasan yang betul dan dapat disiapkan mengikut jadual yang ditetapkan. Sehubungan itu, beliau menegaskan bahawa penyiapan stesen ART Hikmah Exchange sebagai hub pengangkutan utama adalah amat penting berikutan kedudukannya yang strategik di tengah-tengah bandar bagi menghubungkan pelbagai kawasan tumpuan di sekitar Kuching. Where, what we do this central will have access to all the strategic uh, places in Kuching uh, Central and Kuching uh, center means uh, Tawasan the market street and then uh, from the access of uh, Parampadeka Badaika it will go to what we call the heritage street towards Kapetan Street and straight to Padungan Pedestrian And uh, with that access, uh, this ART will be also connected to Petrajaya, eventually. Green the green line, and uh, this green line will connect with our offices in in uh, Petrajaya, and eventually it will go straight to Damai. And uh, from this station, too, it is connected to Tiga, another office, uh, including all the other office system. And therefore, this central uh, station is very strategic and it has to have its own function as the central ARP hub. And uh, people will be connected to any direction of. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan lawatan ke stesen ART Hikmah Exchange di Kuching pada Jumaat. Difahamkan stesen ART Hikmah Exchange dijadualkan siap sepenuhnya pada tahun 2028. Dalam perkembangan berkaitan, beliau turut memaklumkan bahawa satu lagi fasiliti penting ART iaitu stesen Rembus yang menempatkan stesen hidrogen kini berjalan mengikut jadual perkembangan yang ditetapkan. Untuk rekod, Datuk Pertanian Abang Zahari menedahkan bahawa dua unit gerabak ERT pertama dijangka tiba di Kuching pada suku pertama tahun depan iaitu selewat-lewatnya pada April 2026. Terus serta dalam lawatan berkenaan ialah Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Udara dan Jalan, Datuk Dr. Jerib Susil, Pengerusi Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Dato' Amar, Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Ketua Pegawai Eksekutif Sarawak Metro, Teknologis Mazli Mustafa serta tetamu lain. Sarawak terus memperkukuh komitmennya terhadap agenda ekonomi hijau menerusi penerakaan dan pembangunan industri tenaga boleh diperbaharui sebagai langkah strategik mengurangkan kebergantungan terhadap tenaga fosil serta mengekang pelepasan karbon. Wiwi Sarawak, Datuk Pahat Tinggi Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg berkata, pendekatan berkenaan selari dengan hala tuju pembangunan mampan negeri yang memberi penekanan kepada peralihan tenaga bersih, keselamatan tenaga jangka panjang serta kelestarian alam sekitar. Menurutnya, dalam merealisasikan aspirasi tersebut, institusi kejuruteraan Malaysia IM Sarawak memainkan peranan penting sebagai penggerak inovasi dan kepakaran kejuruteraan khususnya dalam merancang serta membangunkan infrastruktur berdaya tahan yang menyokong agenda peralihan tenaga rendah karbon. Beliau berkata demikian semasa majlis makan malam tahunan Institusi Kejuruteraan Malaysia IEM Sarawak di Kuching pada malam Jumaat. Premier Sarawak menambah usaha bersepadu antara kerajaan negeri, institusi profesional dan pihak industri ini dijangka memperkukuh kedudukan Sarawak sebagai antara peneraju pembangunan ekonomi hijau di rantau ini. Sejajar aspirasi negeri ke arah masa depan rendah karbon dan berdaya saing. Jelasnya, pelaksanaan skim pendidikan tinggi percuma Sarawak FTES dijangka melahirkan lebih ramai jurutera tempatan bertauliah yang berkemahiran tinggi dan berdaya saing sekaligus menjadi pemangkin kepada pertumbuhan serta transformasi sektor kejuruteraan di negeri ini. Dalam majlis sama, beliau turut menyaksikan pertukaran tiga surat hasrat LOI yang berasingan di antara IEM Sarawak dengan Advanced Semiconductor Academy of Malaysia, ASEM, Sulawesi dan Science Goben Malaysia selain pertukaran memorandum persefahaman MOU di antara IEM Sarawak dengan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB. Turut hadir ialah Timbalan Premier Sarawak Dato Amar Profesor Dr Sim Kuhian, Menteri Kerja Raya Dato Sri Alexander Nantalingi, Timbalan Menteri Pembangunan Infrastruktur Sarawak Dato Insinyur Adil Lariu, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak Datuk Dr. Haslan Abang Hibni, Presiden IEM Insenia Prof. Dr. Jeffrey Chiang Chung Lyun dan pengurusi IEM Sarawak Insenia Dr. Angelia Liu San Sarawak akan memperkenalkan pendekatan baru pembinaan jalan raya di kawasan Tanah Lembut dengan membina laluan bertingkat bagi mengelakkan degradasi tanah serta menjana kredit karbon. Premier Sarawak, Datuk Tan Sri Dr. Abang Rahman Zuhari Tun Datuk Pak Openg berkata, pembinaan jalan di atas permukaan tanah lembut seperti di kawasan Samarahan sering berdepan masalah ketidakstabilan walaupun menggunakan geotekstil menyebabkan jalan mudah rosak selepas 5 hingga 6 tahun. Sehubungan itu katanya kerajaan negeri kini mempertimbangkan kaedah pembinaan jalan bertingkat bagi mengelakkan gangguan terhadap struktur tanah semula jadi. Now I have requested to use different approach by constructing elevated road on pit soil. And this will avoid constructing road on the surface of the soil. And it is elevated. You don't spoil the soil But rather, this world can become storage for carbon. You get carbon credit, and this is something I think a new as far as our concern, and we are going to do that. Tambah Datuk Petinggi Bang Zahari, Sarawak komited melaksanakan pembangunan infrastruktur secara mampan selaras dengan agenda ekonomi hijau negeri, termasuk penggunaan teknologi dan pendekatan kejuruteraan baru. Katanya langkah tersebut bukan sahaja mampu mengurangkan kesan alam sekitar, malah memberi nilai tambah ekonomi kepada negeri melalui mekanisme kredit karbon. Jelas beliau, Sarawak turut mempunyai kelebihan dari segi sumber tenaga boleh diperbaharui dengan kira-kira 70% tenaga dijana melalui hidro dan selebihnya daripada sumber rendah karbon. Pendidikan kelestarian alam sekitar dalam kalangan generasi muda perlu diperkukuh sebagai media pembentukan nilai, disiplin dan tanggungjawab sosial sejajar aspirasi pembangunan mampan Sarawak. Timbalan Pemimpin Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuhian berkata, penglibatan sekolah dalam program kita semula bukan sekadar usaha pengurusan sisa. Sebaliknya, platform mendidik pelajar memahami hubungan antara alam sekitar, kesihatan awam dan masa depan negeri. Menurut beliau, peningkatan penyertaan sekolah daripada 90 buah pada tahun lalu kepada 139 buah sekolah pada tahun ini membuktikan tahap kesedaran yang semakin positif dalam kalangan pelajar, guru dan ibu bapa. In this year they collected they collected 484,792 kilograms. You know, almost 500,000 kilograms. Now, thank you very much everyone. You know, the teachers, the parents, the other other 500,000 kilograms, right? It's a lot. Why is a lot? You know how much money you have to spend to throw that away? There you are know, two parts, right? First, you have to spend so much money for that 500,000 kilograms. Okay. Secondly, we have to spend more money to throw it away. No wonder we are so poor, you know? And and the 500,000 kilograms, right? Uh, It, it is a 43% increased collection compared to last year. So that's a lot of, I think 500,000 kilograms, right? I think this room is easily, uh, you know? I mean, just to give... idea of how much we collected you know, for recycling. Beliau berkata demikian ketika merasmikan majlis penyampaian hadiah pertandingan kita semula peringkat sekolah Zon Selatan 2025 di Pustaka Negeri Sarawak di Kuching pada Jumaat. Datuk Amar Dato' Sim menegaskan pendedahan awal terhadap amalan 3R dan konsep 6R serta 8R mampu membentuk generasi yang lebih berdisiplin, berilmu dan bertanggungjawab terhadap alam sekitar, sekaligus mengurangkan kos pelupusan sisa yang kini mencecah lebih 839,000 tan setahun di Sarawak. Mengulas lanjut, beliau berkata kelulusan rang undang-undang pengurusan sisa dan sumber lestari Sarawak turut membuka peluang kepada inovasi dan penjanaan ekonomi baru melalui sisa termasuk biomas kelapa sawit. Menyentuh pembangunan Arkib Sarawak bernilai lebih 200 juta ringgit yang dijaga siap sepenuhnya tahun hadapan. Beliau berkata ia sebagai simbol komitmen kerajaan negeri memelihara ilmu, sejarah dan identiti Sarawak untuk generasi masa depan. Perlumbaan Motor Gym Kana Borneo 2025 yang berlangsung di tempat parkir bas Stadium Negeri di Kuching pada Sabtu menjadi platform penting dalam usaha mencungkil serta membangunkan bakat sukan permotoran di peringkat akar umbi di Sarawak. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Sukan Sarawak SSC, Khairul Nizam Morshidi berkata, Penganjuran kejahatan berkenaan memberi peluang kepada atlet tempatan untuk menonjolkan kemahiran serta dinilai bagi pembangunan jangka panjang. Menurut beliau, SSC komited memperkasa pembangunan sukan permotoran sebagai antara disiplin berpotensi selaras dengan perancangan pembangunan sukan negeri. Ya, uh, program tu uh... Program promosi lah program pencarian bakat dalam sukan pemotoran uh, di mana kita dengan uh, Sowok Motorsport Association dan SSI uh, menyediakan program-program uh, untuk -program bakat dalam uh, sukan uh, disiplin baru. Sebelum tu tidak main uh, drag, drag, speed uh, itu adalah menguji uh, skill untuk mengawal jentera. Beliau berkenaan demikian selepas menyempurnakan perasmian. Perlumbaan Motor Kana Borneo 2025 yang dianjurkan dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan JBS Sarawak serta Persatuan Sukan Permotoran Negeri di Kuching pada Sabtu. Mengulas mengenai potensi atlet pelapis, Khairul Nizam berkata, kejohanan itu merupakan penganjuran kali pertama dan penilaian bakat akan dibuat oleh pihak teknikal yang dilantik berdasarkan prestasi serta kemahiran peserta. Sementara itu, Pegawai Projek Penumbaan Motor Jimkana, Muhammad Nazrul Izlan berkata, program tersebut berperanan sebagai medium pencarian bakat dalam sukan permotoran khususnya bagi disiplin Jimkana yang menekankan kemahiran mengawal jendera. Kita di peringkat SSC, kita actually kita banyak sukan dan salah satu sukan pun yang kita akan bangunkan adalah berkaitan dengan sukan pemotoran. Uh, sebab uh, supaya kita dah dengar daripada Premier, YB Premier pun ada menyebutkan tentang uh, seket kan uh, untuk sukan pemotoran. Uh, kita memang di bawah di bawah SSC memang ada satu uh, pegawai yang menjaga tentang sukan pemotoran uh, untuk kita bangunkan uh, sama ada mereka pergi ke peringkat negeri, kebangsaan ataupun international. Sekian berita ukas bersama saya, Fizah Munirah. Sila like, share dan follow semua platform media sel-ukas termasuk portal ukas TheSrawakTheJove.my dan ukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri berita ukas dengan sorotan premium Sarawak merasmikan Majlis Perasmian Kompleks Islam Sarawak-Sri Aman pada Sabtu. Hashtag saluran informasi rakyat salam ukas.